Okey, hari ini kita bersama dengan uh, Timbalan Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia, Sektor Operasi Sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia. Uh, terima kasih diucapkan kepada yang berbagi Datuk Azman Talib. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini Richard Ji yang kita wawarkan. Alhamdulillah. Ah. ni suka mempudik. Entah <laughs> <laughs> ah. <masalah> sangat-sangat. <laughs> kita nak bagi Datuk mood. Ah, Sebab kita berita. faham Datuk dah kerja keras ni. <laughs> oh, Jadi okay. ini tinggal beberapa hari saja lagi Datuk dan juga uh, apa kawan-kawan Datuk, tim Datuk akan rasa mungkin sedikit release lah Datuk. Bila Tapi kalau ada sebut pada pukul 2-3 pagi itu memang hakikatnya ketikanya musyarat berakhir pada pukul 2 pagi. Ya Ambil. Allah. So memang betullah perasaan tu. Betul. <laughs> terima kasih di atas ketulusan untuk terus berkhidmat yeah. untuk anak-anak kita. Jadi satu hari bulan Mac iaitu tarikh keramat untuk budak tahun 1 kembali ke sekolah, tapi dipersilakan yang berbahagia Datuk untuk menjelaskan bagaimana roll out mm -hmm. kembali ke sekolah. Okay. Uh, terima kasih Saudara Nas dan Saudara uh, Eji. Yeah. Sebenarnya Kementerian Pendidikan melakukan perkara ini bukan satu perkara yang uh, mudah ini adalah satu cabaran yang cukup besar kepada Kementerian Pendidikan hmm. sangat besar untuk membawa uh, kembali murid ke sekolah dalam keadaan pandemik uh, COVID-19 ini masih uh, berlaku Uh, kita telah mengadakan perbincangan dengan begitu banyak kalinya hmm. begitu serius dan telitinya hmm. bersama dengan uh, Kementerian Kesihatan Malaysia hmm. Majlis Keselamatan Negara hmm. uh, dan dalam hal inilah bila Yang Amat Berhormat Yang Berhormat Menteri Kanan Pendidikan Datuk uh, Dr Jidin membuat pengumuman pada 19 hari bulan Februari mengatakan bahawa kita akan buka sekolah bermula pada 1 Januari untuk murid prasekolah tahun 1 dan tahun 2, uh -huh. kemudian pada 8 hari bulan uh, March murid tahun 3 sehingga ke tahun 6 uh -huh. dan murid-murid sekolah menengah itu pada uh, 4 atau 5 hari bulan uh, uh, April nanti yeah. lepas uh, tamat cuti uh, penggal uh, pertengahan uh, tahun. Itu dalam puasa dah tu kan? Betul. Hampir puasa, betul, hampir pula pose. Uh, Jadi betul. maknanya itu yang telah pun dikemas kini dan betul. alhamdulillah akan dilaksanakan. Bagaimana datuk melihat uh, situasi ini untuk uh, datuk sendiri, untuk jabatan pendidikan sendiri? Hmm. Looking forward menjelang 1 Mac? Uh, sebenarnya kementerian uh, pendidikan melalui mekanisme yang kita ada kita ada uh, Jabatan Pendidikan Negeri kita ada uh, Pejabat Pendidikan Daerah uh -huh. kita ada mekanisme di bawah sana untuk menyampaikan segala maklumat berkaitan dengan semua SOP yang telah dimuktamadkan melalui garis panduan uh, pengurusan dan pengoperasian sekolah dalam norma baru uh -huh. uh, 2.0 sebab sebelum ini kita dah ada 3 uh, sebenarnya garis panduan untuk pembukaan sekolah tetapi yang ini dikemas kini berdasarkan perkembangan semasa, uh -huh. ikuran daripada pengumuman-pengumuman uh, yang dibuat oleh Majlis Keselamatan Negara. Uh -huh. Kita menyambut setiap satu uh, uh, SOP yang ada uh, dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan dan kita sesuaikan dengan uh, keedah yang boleh dilaksanakan pada peringkat sekolah. Uh -huh. Sebab itulah aspek yang dipentingkan dalam uh, semua SOP ini ialah keselamatan dan juga kebersihan uh -huh. serta kita memastikan bahawa murid yang datang sekolah ini sihat. Berada di sekolah pun sihat, selamat dengan dan mati bersih. semua SOP-nya. Ah, bagus. Jadi uh, bukan saja untuk sekolah rendah dan menengah, uh, tapi juga untuk sekolah agama, sekolah berasrama penuh, semuanya SOP sama. Semua, uh, hmm. semua terpakai uh, SOP ini untuk semua jenis uh, sekolah hmm. yang berdaftar dengan Kementerian uh, Pendidikan. Hmm. Uh, kalau sekolah kerajaan bawah Kementerian Pendidikan memang sepenuhnya lah hmm. uh, sekolah menengah agama, sekolah asrama penuh, uh, sekolah swasta dan sebagainya hmm. mengikut uh, SOP yang telah yeah. ditetapkan. Hmm mana yang tidak berdaftar kita sarankan ikutilah uh, patuhilah SOP yang telah disediakan ini. Bahawa SOP ini antara SOP yang cukup ketat, uh, cukup teliti dan dihasilkan dalam keadaan yang cukup berhati-hati mm -hmm. dan kita mengambil kira segala uh, aspek dan pertimbangan yang perlu diberikan. Sebagai sebagai dua ayah yang berada di sini juga itulah dia kegusaran kita sebenarnya pemantauan SOP yep. untuk anak-anak kita. Betul ya. Mm -hmm. Jadi adakah ia juga menjadi fokus Kementerian Pendidikan Malaysia? SOP nombor satu dan macam mana uh, kita nak komunikasikan kepada ibu dan bapa tentang garis panduan SOP itu. Okay. Kasih mereka faham. Okey. Ha. Okay. Uh, pematuhan uh, sebenarnya alright. Uh, SOP ini digunakan pakai oleh empat kumpulan. Mm -hmm. Yang pertama ialah pentadbir sekolah. Okey. Alright. Itu yang kumpulan yang pertama mesti tahu tentang uh, perkara ini. Mm -hmm. Yang kedua ialah guru yang mengajar di uh, sekolah. Mm -hmm. uh, yang ketiga ini melibatkan uh, ibu bapa dan juga uh, pihak lain yang ada kepentingan. Uh -huh. Seperti contoh ya, uh -huh. pentadbir sekolah ini mesti memastikan bahawa apabila uh, kita nak buka sekolah nanti permulaan 1 hari bulan a uh, Mac uh -huh. bahawa sekolah telah siap siaga untuk menerima kehadiran murid. Tetapi sebelum kehadiran murid itu datang uh, ke sekolah, segala persiapan rapi telah diadakan uh, dengan uh, menyediakan segala kemudahan yang mesti dan kalau gunakan perkataan wajib, kita gunakan perkataan wajib. Mm -hmm. Pengimbau suhu badan, okay. Mm -hmm. Pensanitasi tangan, ataupun uh, singki yang punya sabun untuk membasuh tangan. Kena ada wajib. Penjarakan fizikal mm -hmm. dalam setiap pergerakan laluan. Satu meter. Eh? Ya, satu meter itu adalah uh, satu uh, normal yang uh, baru yang perlu di, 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 uh, dilalui oleh semua murid kita, mm -hmm. dan kita juga memastikan bahawa dalam keadaan ini uh, segala bentuk kebersihan dan sebagainya uh, perlu dipatuhi. Oh tidak lupa hmm. pemakaian pelitup separuh muka okay. dimestikan pada setiap masa ketika hmm. berada di sekolah untuk memastikan bahawa facial? facial digalakkan lah digalakkan digalakkan ya okay. hmm. okay. yeah. right, right. tapi datuk saya dengan cerita datuk dalam 2 bulan ni memang ke sana ke sini ke sana ke sini <laughs> kan utara selatan timur barat oi dahsyat datuk sebenarnya hmm. Uh, apa yang Datuk lakukan bila Datuk berjalan-jalan nak bukan hmm. berjalan-jalan kosong tu oh. akan memantau nak memberi ha. saman ke macam mana ha. tu ha. kan okay. berjalan-jalan sambil membimbing uh, rakan-rakan kita di peringkat JPN dan juga PPD Baik. termasuk di uh, sekolah hmm. untuk memastikan mereka memahami sepenuhnya uh, SOP ini hmm. bagi setiap keadaan semua ada SOP di dalam kawasan sekolah di dalam kawasan asrama di surau ataupun kita beri penerangan bagaimana pelaksanaan di dalam bilik darjah, di tandas kita lihat dia ditandas di tandas betul hmm. uh, banyak pengalaman kita melihat tandas uh, penggunaan tandas ini secara uh, maksimum diguna pakai tetapi penjarakan fizikal itu diutamakan kebersihan diutamakan hmm. tidak ada murid yang ramai berada dalam tandas yeah dan adik-beradik berkeda dan penemuan kita uh -huh. ada sekolah yang menggunakan macam kita uh, pergi ke shop uh, pusat mem, uh, pusat beli-belah uh. hmm. Pak kereta menyala lampu merah. Oh ada tandas yang juga begitu rupa sifatnya ah, di kibat. sekolah di negara kita. Cikgu oh. kita kreatif. Pah. Tutup saja pintu ada lampu di luar ada orang sana situ nak masuk pantang. ke wah hebat, hebat. Ha, penggunaan it bergulitan. begitu oh maknanya Syabas datuk memang itu. datuk memang kemaskini memang apa memastikan segala sop akan dilaksanakan oleh pihak sekolah hmm. walaupun datuk tidak ada ber, di, di situ nanti maknanya ialah tanggungjawab ini tanggungjawab bersama bagaimana hmm. untuk memastikan ialah kita percaya mereka akan melaksanakan sop itu tapi kadang-kadang takut terlepas ataupun takut terlanggar Ini SOP Ini kegusaran ibu bapa lah betul, Kegusaran betul, betul. ibu bapa yang betul. kita nak tahu. Saya saya hargai sangat kegusaran ibu bapa tu. Uh -huh. Sebab kegusaran ibu bapa itu merupakan satu cabaran kepada kita dalam eh? pendidikan. Uh -huh. Uh -huh. Sebab itulah kita ada uh, jabatan uh, pendidikan negeri dan juga uh, pejabat pendidikan daerah. Kita telah berikan arahan melalui arahan yang jelas kepada mereka untuk melaksanakan pemantauan secara berkala menyiapkan pelaporan dan kita pastikan bahawa pemantauan itu dilakukan. Sebagai contoh, uh -huh. untuk pembukaan sekolah semasa murid-murid tingkatan lima dan enam datang ke sekolah, uh -huh. hampir 90% sekolah di seluruh negara dipantau dan kita ada laporan menyeluruh berkaitan uh -huh. dengannya. Dan segala isu yang berkaitan dengan uh, perkara yang timbul di sekolah berkaitan dengan tidak pematuhan itu, kita ketahui dan kita oh. tambah baik dari semasa ke semasa. Dan yakinlah apabila kita nak buka sekolah pada satu masjid ini, uh -huh. Uh -huh. InsyaAllah InsyaAllah insya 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 kita dalam ibu bapa yakin dalam keadaan yang cukup uh, insya siap-siaga insyaAllah insya sesungguhnya dan saya juga yakin tenaga pengajar di luar sana pun mungkin mengalami kekusaran ya. tenaga pengajar Aa, ya. macam ibu bapa kita ya. juga mereka pun uh, mungkin uh, harus uh, mengharungi sesuatu yang baru jadi kita sebagai orang kata pemantau media kita menjalankan tugas kita dan kita bertanya di luar sana bagaimana uh, sentimen guru-guru Malaysia di luar sana silakan saya sebagai guru kelas telah bersedia dengan pematuhan SOP dengan menyediakan kelas mengikut susun atur meja, menyediakan sanitizer, pelan kedudukan murid dan sebagainya. Saya berasa sangat gembira untuk berjumpa semula dengan murid-murid. Walaupun PDPC dijalankan melalui talian, kami rindu untuk berjumpa semula dan menjalankan PDPC secara bersemuka. Kami sebagai pihak sekolah telah membuat persiapan mengikut garis panduan yang telah ditetapkan oleh uh, KPM. Contohnya, cara datang dan balik sekolah, pengurusan milik darjah mengikut SPP, pengurusan waktu rehat dan sebagainya. Saya juga memohon kepada ibu bapa, kita sama-samalah supaya anak-anak kita dapat kembali ke sekolah dengan lebih selesa. Ya, saya percaya cikgu tak sabar-sabar dengan semangat dan juga satu aura yang baru mereka juga ingin menyampaikan sesuatu yang bermanfaat hmm. yang memastikan kata-kata the says the warga netizen sebelum ini hmm. adalah salah. Tugas Betul. dan juga tanggungjawab seorang guru sangat-sangat mencabar dan mereka akan galas sebaik hmm. mungkin. Itu harapan kita. Dan mereka ambil serius. itu yang saya suka dan bila saya melihat cikgu yang begitu begitu passionate hmm. begitu positif untuk membawa anak-anak uh, kembali ke sekolah ah, lega lah. walaupun Cikgu banyak banyak jaksin. desakan banyak hentaman eh wow. itu tak boleh nak cakap betul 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 guru pada zaman sekarang ni harus lebih kental daripada oh. yang biasa betul ke uh, kalau saya cakap macam ni Datuk uh, guru pada hari ini hmm. betul berdepan dengan cabaran yang cukup sukar hmm. uh, tapi cabaran itu mereka ambil dengan uh, positif hmm. uh, kalau kita lihat dan dengar uh, apa yang dinyatakan oleh guru-guru tadi hmm. mereka sebenarnya telah bersiap sedia kerana kita telah melakukan yang terbaik. Mm -hmm. Untuk memastikan bahawa apabila murid-murid kita datang ke sekolah nanti, uh, sekolah dalam keadaan yang cukup uh, bersubsidi untuk menerima mereka dan guru sebenarnya kerinduan. Oh yeah. Kerinduan betul, betul, untuk bersama betul. dengan anak muridnya. Betul. Sama juga dengan kerinduan anak murid untuk berjumpa dengan guru. Sebab itulah apa saja langkah yang kita lakukan untuk menyiapkan sekolah dalam keadaan yang cukup sempurna mm -hmm. untuk kehadiran murid ini ke sekolah. Guru melakukan apa saja. Mm -hmm. Mereka datang pada masa-masa yang tertentu, mm -hmm. walaupun dalam keadaan-keadaan kekangan yang yang ada, mm -hmm. mereka datang untuk membuat segala persiapan, mm -hmm. menyediakan segala kemudahan yang ada, mm -hmm. membeli segala peralatan yang ada, mengikut keadaan yang ditetapkan oleh Kementerian mm -hmm. untuk memastikan bahawa, ya, satu mas anak murid saya akan datang. Mm -hmm. Saya rindu anak murid saya dan Satu saya nak March, didik mereka sebaik-baiknya. 1 wow. Mac kena perform. Kena yeah. perform. 1 yeah. Mac so. is the day. Semuanya dah bersedia yeah. daripada orang kata uh, apa tu sensor untuk suhu mm. uh, daripada sanitasi tangan, penjarakan uh, uh, fizikal dan sebagainya semuanya telah pun diterapkan di samping itu Mhm. Mm. Sekolah, kawasan sekolah mm -hmm. meliputilah bangunan sekolah, mm -hmm. uh, bilik PDP, mm -hmm. kantin Uh, makmal dan sebagainya dilakukan proses pembersihan dan sanitasi dan setiap hari kalau bilik darjah itu uh -huh. sebelum sesi persekolahan selepas sesi persekolahan dibersihkan Betul. ini untuk memastikan uh -huh. bahawa sekolah dalam keadaan yang cukup bersih selamat untuk uh -huh. anak murid kita Senteri, ya? jangan Senteri. tanya sampai bila akan dilakukan uh, apa keadaan tersebut <laughs> kita, akan akan bila -bila akan ya, kita akan terus sampai bila-bila akan diteruskan di, di, Menjadikan ia satu satu new norm baik hmm, saya rasa satu uh, angle satu muka surat satu page berkenaan dengan SOP anak-anak hmm. uh, pergi ke sekolah selamat. semua dah clear selamat semua ha. dah selamat sekarang ni persoalan secara uh, uh, dalaman ha, <laughs> Secara dalaman jadi kita dah uh, di sini kita dah Yakin bahawa yep. SOP telah pun ada di sana tapi mm. bagaimana kalau berlakunya kluster yang baru yeah. atau uh, mungkin Kementerian Pendidikan Malaysia mempunyai plan B dan sebagainya untuk kesinambungan mm. pembelajaran anak-anak kita bagaimana pula uh, dengan keadaan mereka yang telah pun membeli peranti dan yeah. sebagainya untuk PDPR semuanya kita akan jawab dalam trio on point selepas ini sila hantarkan soalan-soalan anda tersurat dan tersirat dengan apa juga cara yang guru-guru gunakan untuk mengajar anak-anak sama ada secara di atas talian ataupun aa, di sekolah mengenai pembukaan sekolah ni saya sebagai seorang ibu apa saya ada perasaan campur lah bila sekolah dibuka saya beritahu anak saya sekolah nak buka balik dia punya perasaan muka dia tu nampak dia happy dia gembira yang cakap boleh jumpa cikgu jumpa tatarkan, boleh jumpa rakan-rakan boleh jumpa kawan-kawan dekat sekolah Maklumlah tahun lepas dia masuk gajah satu Sekolah beberapa bulan dia dapat tiga orang kawan Tapi pada masa yang sama dia risau akan penularan uh, COVID-19 dekat sekolah-sekolah Saya sangat uh, happy Sebab saya sekolah dibuka Sebab saya dah tak perlu nak fikir tentang uh, persekolahan anak secara online Jadi bila bersekolah secara bersama tu se Actually dia boleh uh, ada interaction Two ways interaction Jadi dia lebih fokus Daripada dia belajar sendiri para di sekolah dapat uh, memandu SOP dan kanak kanak pun telah dikaitkan dengan perjalanan sosial saya harap akan berpandangan di sekolah nanti Hai, tarikh yang dinantikan oleh semua pihak sebenarnya bilakah anak-anak kita akan kembali ke sesi persekolahan dah pun dinyatakan bermula pada satu hari bulan Mac untuk anak-anak preschool mm -hmm. uh, darjah satu dan juga darjah dua dapat. kemudian dapat. minggu depan lapan hari bulan darjah tiga empat lima enam hmm diikuti pada bulan April nanti empat secara akil. keseluruhan sehingga latihan 4 dan hmm. itulah yang berlaku alhamdulillah syukur anak-anak kita kembali ke sekolah dan okey datuk kita masih lagi bersama dengan Datuk Azman Talib timbalan ketua pengarah pelajaran Malaysia sektor Operasi Sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia saya hmm. dan juga nas uh, bersama dengan datuk juga tadi ada bincang yeah. banyak hmm. isu antaranya isu-isu yang tersirat uh -huh. ah, antaranya okay, datuk right. isu Jadi... tablet ni uh, hmm. itu pun dia juga adakah tablet ni akan diteruskan PDPR bagaimana pula sistem itu adakah masih ada ataupun dah dibabai kan terus. Jalan kita dengar daripada komen ibu dan bapa tadi, rata-rata mereka lega juga mm -hmm. asy tercekut uh, depan skrin tu takut uh, fokus tu uh, lari di sana. Jadi yeah. macam mana dengan Okey. Okay. Uh, Segala-galanya akan uh, berterusan. Kita mm -hmm. buat persiapan uh, yang uh, lebih awal lagi sebenarnya. Mm -hmm. uh, jika kita perhatikan uh, Uh, sukatan pelajaran kita. Mm -hmm. Dalam sukatan pelajaran kita ada komponen uh, teras, ada mm -hmm. komponen pelengkap dan ada juga komponen tambahan. Alright. Uh, jika dalam keadaan tertentu murid ini tidak dapat hadir ke sekolah untuk menyelesaikan komponen-komponen uh, yang uh, uh, teras ini mm -hmm. uh, jadi uh, boleh disampaikan melalui PdPR juga. Baik. Jadi masih guna. Tablet. Masih guna tu. Jadi jika berlaku keadaan eh uh, penularan uh, COVID kita minta Nazrul Zalik tidak berlaku. Mm -hmm. Ya. Yeah kita akan laksanakan lagi mm -hmm. PDPR ini. Mm -hmm. Dan jika uh, sekolah itu memilih uh, model persekolahan penggiliran, mm. sudah pasti akan, akan ada juga. penggunaan uh, pelaksanaan PDPR itu uh, diteruskan pada masa akan datang. Mm -hmm. Jadi dalam konteks ini jangan bimbang mm. jangan, jangan risau uh, masih dapat digunakan dan sekarang ni segala-galanya ada dalam tablet, buku mm. teks pun ada dalam tablet, yeah. uh, tugasan mm -hmm. boleh diberikan dan sekarang ini sebenarnya anak murid pelajar-pelajar kita atau murid-murid kita mm -hmm. boleh saja menerima arahan daripada guru yeah. untuk membuat mm -hmm. uh, latihan kerja rumah dan sebagainya mm -hmm. uh, melalui peranti yang ada. Jadi yeah. fokusnya di sini uh, kesinambungan pembelajaran anak-anak kita tidak dikacau. Ya, tidak. Ya, mereka masih, akan terus belajar. Masih akan digunakan. Macam Allah. mana pula dengan SOP prasekolah? Saya tahu ibu bapa di luar sana yang paling gusar uh, adalah anak-anak mereka yang kecil. Mm -hmm. Jadi macam mana pula SOP prasekolah? Untuk si comel ni. Hmm. Oh <laughs> yang prasekolah mereka akan sama-sama uh, dengan abang mereka yang sejak tahun 1 dan tahun 2. Okay. Untuk masuk pada satu hari bulan uh, Masjid ini ke sekolah. Mm -hmm. uh, ada SOP-nya. Mm -hmm. yeah. Ibu bapa boleh menghantar mereka uh, ke sekolah. Tetapi uh, sebaik-baiknya di pintu pagar utama sekolah. Okay. Tetapi dalam keadaan yang tertentu, uh -huh. jika perlu, mereka boleh sampai ke pintu uh, bilik darjah. Tetapi tidak masuk dalam kawasan bilik darjah. Uh -huh. Tapi sebelum itu, ibu bapa nak masuk dalam kawasan itu, perlu, perlu menyimpan suhu badan, perlu buat peristiran bahawa mereka uh, sihat dan sebagainya, uh -huh. barulah. Kita ingin mengurangkan risiko penularan jangkitan dalam kalangan uh, pelajar kita melalui bapa? orang dewasa, Buah. ibu bapa dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi dalam keadaan ini, ya, mm -hmm. uh, mereka akan uh, dihantar ke dalam bilik raja dan selepas itu guru akan melaksanakan dan mengambil alih uh, tugas itu. Mm -hmm. Dan ada juga uh, dalam uh, SOP kita ini, uh, pembantu pengurusan murid akan mm -hmm. mengambil mereka di pintu masuk mm -hmm. dan membawa mereka Uh, jika ada masalah, barulah uh, ibu bapa mengiringinya. Okey, itu hmm. persoalan tu saya nak ajukan juga nanti, hmm. Dato' mengenai murid-murid yang keluar sekolah, bagaimana waktunya hmm. se sebab takut ibu bapa datang sentak dan juga sebagainya. Itu kejap lagi, sebab hmm. sekarang ni saya nak tanya tentang Raja Satu Barat. Betul tak, Dato' saya cakap tadi, hmm. ibu bapa dah tak boleh lepak-lepak cil borak-borak dekat kantin sekolah lagi dah ah, sementara ah, menunggu anak-anak Raja Satu ini? Hmm. <laughs> Inilah sesuatu yang uh, baru, yang perlu kita terima hakikatnya. Hmm, Tapi sukar nak terima tu. <laughs> sudah untuk diterima tapi mesti diterima ah, atas dia. faktor keselamatan Alright. atas faktor mematuhi uh, SOP uh, yang telah ditetapkan ibu bapa tidak boleh masuk ke dalam kawasan sekolah mm. sebab itu akan menimbulkan satu lambakan ataupun jumlah uh, orang luar yang masuk kawasan sekolah yang ramai mm. dalam keadaan ini mereka hantar sehingga ke pintu utama untuk masuk ke sekolah yeah. Dan akan disambut oleh guru hmm. dan dibawa anak kita ini ke dalam bilik darjah. Hmm. Jika di sekolah itu bilangan murid tahun satu itu ramai, Baik akan dimasukkan ataupun dibawa uh, uh, hadir ke sekolah ini secara berperingkat. Contoh, Maksudnya tu? Contoh, ha. ya. Katakanlah tahun satu ada enam kelas. Baik, alright. Pukul tujuh tiga puluh dua kelas saja yang uh, datang dahulu. Oh. Kemudian pukul lapan dua kelas yang lain. Oh. Pukul lapan setengah. Dua kelas yang lain Secara berperingkat So semuanya sistematik Dan berperingkat Ya yeah, eh? betul Dan ini memerlukan ibu bapa Untuk peka Terhadap yeah. sistem baru ini Kita tanah-tanah Pada masa ini yeah. Yeah. Kalau dahulu sibuk Nak bayar Yuran itu Bayaran uh, sumbangan TIBG dan sebagainya Tak perlu lagi Dalam hmm. tempoh tiga hari Yang pertama ini hmm. Tak perlu fikir Untuk buat pembayaran Apa-apa hmm. Tak perlu serah Apa-apa dokumen uh, Salinan dokumen Dan sebagainya Untuk uh, pihak sekolah Tak perlu hmm. Kita Hantar kan anak sekolah je dia uh -huh. kita ada kaedah lain untuk pembayaran itu uh -huh. dibincangkan dengan pihak sekolah uh, bagaimana kaedah itu boleh dilakukan Atas dan talian. sebab itu saya katakan komunikasi awal dengan pihak uh, pihak sekolah dengan ibu bapa perlu dilakukan. Mm -hmm. Bila anak mereka ni, kelas 1A dan 1B ni pukul berapa? Mm -hmm. Kelas C dan D ni pukul berapa? Mm -hmm. Dan apa yang perlu dibawa? Mm -hmm. uh, jadi, semua itu akan dilakukan lebih awal. Okey. masuk so, so, sekolah, sekolah dah settle. Kita dah tahu. Maknanya ada waktu-waktu tertentu. Yeah. Balik see. sekolah. Saya pernah mengalami satu situasi. <laughs> keadaan di sekolah, cikgu dah <laughs> memainkan peranan sangat tip-top. Mm. Anak-anak kita beratur satu jarak. Cantik tu. Mm. Balik je keluar pagar. <laughs> ya Allah. <laughs> Mak ayah rupanya yang tak ikut peraturan Penuh dekat luar pagar ni so, Sangat tepat Betul tepat, tak Nas? Ha, Isu aduh. ini pernah terjadi ketika PKP yang pertama tahun 2020 hari hmm, tu ketika sesi ibu bapa dah Eh hey, kenapa dengan ibu bapa ni? Kenapa orang berkumpul macam ni? Dia ya. macam ni tu Bila kita tengok orang penuh Kita rasa risau Kita pun larang Eh ini tak boleh jadi Nanti anak aku keluar nanti macam mana Kita hmm. pun dekat situ juga nanti Jadi ada sistem yang disarankan oleh kementerian Atau mm -hmm. uh, setiap sekolah mempunyai SOP tersendiri Okey dalam penyurayan uh, balik uh, dari uh, sekolah Mm. Uh, untuk balik ke rumah mm. uh, Sebenarnya Kementerian Pendidikan memperkenalkan Lima uh, modul oh. uh, Lima model uh, uh, Untuk balik sekolah Baik. Ada yang pandu lalu Jika ada kemudahannya mm. Ada yang uh, secara penggiliran Saya beri contoh ya Penggiliran mm -hmm. uh, Ataupun balik secara berperingkat ini Selisih yang tetap juga 30 minit. Okay. Ha, jadi kita berikan arahan kepada JPN dan juga PPD hmm. dan pihak sekolah untuk melepaskan murid ini mengikut kumpulan-kumpulan yang tertentu hmm. sama ada mengikut blok ke atau mengikut tingkat, tingkatan ke atau oh. tingkat lantai itu ke dan sebagainya secara berperingkat. Hmm. Jadi jarak masanya atau selang masanya adalah 30 minit, 30 minit dan 30 minit. Hmm. Tetapi jika sekolah itu ada dua sesi, kita akan pastikan bahawa murid yang sesi pagi tidak akan bertembung dengan murid, murid sesi petang hmm. di situ Mengikut tetapi sesi penggiliran ya ada perkara yang lebih penting yang perlu kita ambil perhatian sebagai ibu bapa hmm. sebagai ahli PIBG ya saya saya dok alumni dan sebagainya hmm. yang ada perlu memberikan bantuan dan kerjasama kepada pihak sekolah untuk membantu bersama-sama mengawal keadaan itu setuju kita perlu adakan satu sistem sistem yang akan mengurangkan kesesakan bukan mengurangkan kalau boleh tiada tiada, tiada kesesakan, kesesakan di situ. Hmm. Sebab kita tidak mahu di dalam kawasan sekolah kita kawal murid kita sebaik-baiknya dengan hmm. SOP yang ada. Tetapi SOP di luar ini penjarakan fizikalnya, pemakaian pelitup mukanya, penjagaan kebersihannya tidak terkawal dengan baik. Hmm. Oleh itu jika yang mana naik bas itu dengan bantuan pelbagai pihak yang saya sebutkan tadi boleh disalurkan terus untuk menaiki bas. Betul. Ada yang ibu bapa yang tahu anak dia balik pukul 12.30, dia akan datang 12.30. Bukannya hmm. yang balik pukul 1 itu datang 12.30 juga. Hmm. Jadi peringkat-peringkat itu... Kalau datang nanti. pun awal, tunggu queue lah Datuk tunggu kan. Q. Hmm. Ha, jangan duduk ha, di hadapan tu agak membangkan Jadi sebenarnya. Jadi dalam keadaan ini, kita melihat bahawa pematuhan SOP ini perlu diterapkan dalam diri anak-anak kita ini, anak pelajar-pelajar kita ini hmm. melalui tunjuk ajar dan contoh teladan Betul. daripada ibu bapa. Jadi ya. perlukan penglibatan tenaga antara tenaga pengajar, guru dan juga ibu bapa Betul. tak boleh lepas tangan. Betul. Ya. Bila kita cakap Dia berantai prosesnya. ni, berantai. Hmm. Tak boleh terputus rantaian ni. Semua satu sama -sama. pihak ni, hmm. ada peranannya masing-masing. Sebab hmm. itu kata saya katakan tadi bahawa ibu bapa mempunyai peranan yang sangat penting. Dari awal lagi, awal pagi lagi. Hmm. Pastikan anak yang tidak bergejala yang sihat saja yang datang ke sekolah hmm. kawal lihat dan teliti uh, secara dari semasa ke semasa tahap kesihatan mereka hmm. jaga kesihatan mereka dan sebagainya hmm. untuk yang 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 sihat dan memang fit untuk datang ke sekolah saja yang hadir ke sekolah hmm. dan kena jujur dengan diri sendiri lah bukan saja ibu bapa murid-murid dan juga tenaga pengajar juga harus jujur ya bila kita berdepan dengan situasi bila nak sebut pasal jujur dan ikhlas ini Uh, saya tertarik dengan apa yang saya selalu sebutkan kepada rakan-rakan guru hmm. ialah uh, bila mereka datang ke sekolah mereka perlu jujur memberikan pengisytiharan hmm. tahap kesihatan mereka okay. sebab jika mereka tidak mengisytihar tahap kesihatan mereka sama ada mereka ini bergejala ataupun tidak uh, kontak rapat ataupun tidak dengan kes Covid-19 hmm. uh, dalam PUI ataupun PUS dan sebagainya hmm. dia sebenarnya meletakkan satu risiko yang sangat besar kepada anak murid. Tanggungjawab besar tu. Hmm. Ini tambahan pula kalau yang mengajar di sekolah Berasrama penuh Murid-murid hmm. ya, ya, ya. yang berada di asrama penuh ini, mereka berada hmm. dalam bubble, dalam gelembung ya. mereka sendiri. Betul. Uh, dan dalam keadaan ini mereka sebenarnya selamat. Sangat hmm. sangat selamat dah hmm. selepas 14 hari. Hmm. Yang memungkinkan jangkitan berlaku kepada anak yang tinggal di asrama ini ialah daripada guru yang mengajar mereka, pentadbir sekolah dan warga sekolah yang lain termasuk pekerja pembersihan, pengawal keselamatan hmm. uh, pekerja di uh, kantin dan sebagainya hmm. sebab itu keikhlasan dan kejujuran, yeah. memberi pengiktirafan hmm. tahap kesihatan itu penting hmm. untuk memastikan bahawa pelajar kita tidak akan dijangkiti melalui jangkitan yang dibawa oleh orang, orang luar, luar. Bagus. Ya. Bercita tentang ketelusan ni, ibu bapa juga ada satu apa tu pertanyaan hmm. adalah saya ber, eh malam ni awak tanyalah kalau timbalan tu. Kan? Apa soalannya? Soalan dia saya takut kalau nak pergi uh, bawa anak ke sekolah ni, dalam satu kelas tu macam mana dia nak kawal berapa banyak orang ada dalam satu kelas ha -ha. dan setiap sekolah pula size kelas tu Bez ada ya. yang kecil ada yang besar jadi uh, apa apa piawaian dia di sini soalan yang memang dia tak selalu ditanya oleh uh, ibu bapa. Hmm. <laughs> Adakah uh, dalam keadaan ini uh, bilik darjah itu jumlah pelajarnya sama seperti dulu? Mm -hmm. Jawapannya tidak. Okay. Uh, kita melihat satu formula yang kita guna pakai ialah penjarakan fizikal antara individu atau murid di dalam kelas itu ialah satu meter. Mm -hmm. Kita lihat kapasiti Uh, di dalam uh, bilik darjah itu mengikut keluasannya, kita dah buat banyak simulasi mm -hmm. berapa yang boleh masuk. Baik. Saya tidak mahu menggunakan bilangan uh, murid. murid yang akan masuk. Right. Tetapi, penjarakan fizikal satu uh, meter dan lebih itu adalah lebih baik mm -hmm. kita gunakan. Mm -hmm. Dalam hal ini, ada kelas yang uh, besar, maka ramailah yang boleh masuk. Mm -hmm. Tetapi, biasanya takkan lebih daripada 32, mm -hmm. 34 macam itu lebih kurang. Ada ada kemungkinan ke satu kelas tu akan dibahagikan kepada dua? Iyalah, mungkin pelajar ramai. Ada juga yang mencecah sehingga 40 orang pelajar mm -hmm. dalam yeah. satu kelas. Mm -hmm. yeah, so itu akan dibahagikan yang ke dua. Kalau yang kalau kelas tak cukup macam mana tu? Itu yang akan dilakukan. Jika kelas tak cukup, hmm. bermakna uh, model persekolahan yang akan dipilih oleh sekolah itu oh, akan bertukar. Faham. Hmm. Mungkin selama ini dia sekolah satu sesi. Satu Uh, kelas itu 50 orang murid mm -hmm. Tak mungkin boleh muat 50 okay. orang yeah. satu murid Harap kalau ibu bapa faham lah ni kan Kenapa tiba-tiba yes. tahun ni sesi ada dua sesi mm. yeah. nah, Inilah bukan sebabnya Dari satu sesi kepada dua sesi yeah. mm. Mungkin ada terdapat kalau dua sesi mm. Jumlah itu uh, Bila dilakukan penjarakan fizikal mm. Tak dapat menampung keseluruhannya Akan ada penggiliran mm. Sekali lagi ...peranti ini akan digunakan. Tepat sekali. Faham. Baru saya nak cakap. Kalau sekolah itu... Um, ...menggunakan uh, betul, sistem tersebut... ...EDPR masih... Ya, saya harap ini ya. dapat menjelaskanlah... ...jika ianya berlaku... ...kepada sekolah anak-anak kita... ...dan mungkin sebelum ini... ...kita tak berapa faham. Kenapa tiba-tiba anak saya sekolah... ...okey je. Inilah hmm. sebabnya. Demi kepentingan keselamatan anak-anak kita... ...ketika mereka berada di sekolah itu sendiri. Hmm. Dan Satu mungkin lagi ibu lagi bapa keb... perlu bersedia juga. Ya. Ah. Kalau dulu mereka... ...anak-anak uh, mereka semuanya sekolah pagi... <laughs> ada yang pergi sekolah petang betul tak hmm. sesi petang hmm. dan guru sebenarnya telah bersedia untuk melaksanakan tugas dan tanggungjawab itu hmm. dan harap-harap ibu bapa juga bersedia untuk membuat pengorbanan kalau tiba-tiba oh. ke sesi petang pula awal yeah. mak bekerja bagaimana dan sebagainya hmm. inilah dia pengorbanan ibu dan bapa untuk mengambil tenaga bersama-sama dengan tenaga pengajar yes. bersama dengan guru-guru untuk menjayakan pembelajaran anak-anak kita sendiri hasrat hasrat kita nak sama hmm. iaitu untuk kelangsungan pendidikan kita perlu uh, melaksanakan a uh, uh, PDP bersemuka ini sebab uh -huh. itulah yang terbaik mm uh -huh. Bukan saya kata uh, Melalui PDPR tak baik Tetapi yeah. bersemuka, bersemuka ini Dapat menyelesaikan uh, Banyak perkara Yang berkaitan dengan Penyelesaian terhadap Isu-isu mm. uh, mm. uh, Penyampaian ilmu Pengetahuan Kemahiran nilai dan yeah. Sebagainya dalam diri murid itu Dua hari lepas tu Saya ada perkabaran Mengatakan anak-anak kita Boleh pergi sekolah Tanpa memakai pakaian seragam It Dan kita ]nya. sedia maklum Bahawa sekolah ni Ada hari-hari dia Contoh hari Kamis Hari kurikulum hmm. Maknanya bukan pakai, -pakai sekolah hmm. course, hmm. itu, uh, Pakaian sekolah dah Of course itu Pakaian sekolah dah Diringankan di bebannya hmm. dan ini pula boleh pakai pakaian kemas tu. Maknanya ya. tanpa pakai pakaian uniform pun boleh pergi ke sekolah ya. kan? Dan Tapi sampai bila katanya? Dan apa sebabnya? Tu? Okay. Kementerian Pendidikan sangat mengambil berat dan kita sedia maklum. Kekangan yang berlaku akibat pandemik COVID-19 ini menyukarkan ibu bapa untuk menyediakan Uh, pakaian seragam sekolah kepada anak-anak mereka atas pelbagai faktor yeah. disebabkan oleh pelaksanaan PKP, faktor-faktor lain yang uh, berkaitan. Mm. Dalam hal ini, kita melihat bahawa yang paling penting ialah akses kepada pendidikan. Mm -hmm. Murid ini perlu hadir ke sekolah. Jadi mereka dalam keadaan ini, YB Menteri Kanan Pendidikan dan bersama-sama dengan kita di pengurusan tinggi di Kementerian melihat secara tepat Secara uh, rasional, bukannya hanya mem mempertimbangkan dalam keadaan yang begitu sahaja. Tetapi kita meneliti segala faktor dan segala kekangan itu. Hmm. Dan kita membuat keputusan bahawa, ya, murid ini boleh datang dengan memakai pakaian yang uh, sesuai, yang hmm. kemas dan juga uh, sopan untuk adik yeah, di sekolah. Kita meringankan beban, meringankan tu, kan? beban itu. Yeah. Dan mereka ini akan uh, memakai pakaian sebegitu rupa. Hmm dalam tempoh 1 Mac sehingga 26 hari bulan Mac sahaja. Ha -ha. Sampai itu cuti uh, pertengahan uh, penggal mm -hmm. dan apabila masuk semula ke sekolah pada 4 atau 5 hari bulan insya-Allah. Insya pada Allah. masa itu ibu bapa dah ada pun ruang masa dan kelapangan untuk mendapatkan Uh, pakaian seragam sekolah dan yeah. akan Jadi so, alhamdulillah juga ada pihak ke kerajaan telah pun memberikan banyak bantuan antaranya i-lestari dah keluar awal, tui zina dah dapat awal. Mm -hmm. Jadi itu antara bantuan-bantuan yang boleh kita bajetkan untuk peruntukan anak-anak kita, kita sekolah. Kita pun ada juga EJ uh, uh -huh. uh, bantuan awal persekolahan. Uh -huh. Yang kita boleh kita berikan uh, kepada semua murid yang berkelayakan uh -huh. dan duit itu boleh digunakan yes. untuk membeli, membeli uh, pakaian seragam uh, sekolah ni insyaAllah Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, untuk kita orang kata tanya soalan soalan terakhir kepada yang berhormat Dato' di dan sini. Terakhir dah tak puas ha. lah. Eh. Saya tahu sebab cepat tu memang cemburu kat ha. kita. Kalau kita cerita satu jam ni tak terlalu, satu jam. Terlalu cepat je. Ha, ya. Tiba-tiba cepat. Tiba. Tok, lepas ni kedai, kedai mamak. Ha, ha, tapi ha, kedai ha, mamak ha, dah tutup. Tapi satu soalan <laughs> lagi daripada uh, mewakili ibu dan bapa di luar Baik. sana. Uh, mungkin soalan ni juga uh, daripada tenaga pengajar yang masih muskil ya. Hmm. Secara menyeluruh ada pendapat, ya, pendapat dari, uh, dari ibu bapa dan juga tenaga pengajar. Kenapa kita tumpu perhatian kepada tahap 1 dan 2 dan bukan kepada exam year saja? Terutamanya hmm. kerana kes COVID kita masih tinggi. Ada hmm. ibu bapa yang kata, saya tak nak hantar sekolah sampai dia dah turun ratus-ratus ke puluh-puluh lah. Ha, jadi, kenapa, apakah rasional uh, Kementerian Pendidikan Malaysia dan apakah harapan Kementerian untuk anak-anak kita? Sebenarnya, uh, dalam uh, merancang uh, pelan tindakan kita untuk menghadirkan murid ini ke sekolah, ya, yeah, kita tidak boleh tidak memastikan bahawa murid yang terlibat dengan perasaan SPM, hmm. STPM, STAM uh, dan perasaan-perasaan yang lain itu mesti datang dahulu. Hmm. Mereka perlu menyelesaikan uh, perasaan itu. Contohnya SPM. SPM ini persijilan. Mereka perlu selesaikan sekarang. Jika hmm. tidak, bagaimana yang mereka untuk menyambung pelajaran di peringkat yang lebih tinggi ataupun memasuki bidang kerjaya. Hmm. Okay. Jadi kita selesaikan yang itu. Selesai yang itu, nampak Alhamdulillah dalam masa seminggu ini keadaan cukup tenang. Perasaan berjalan dengan lancar. Okey. Sekarang step step kita lah, masukkan eh. kumpulan pelajar yang kenapa murid kelas sekolah tahun 1, tahun 2. Masuk dua. dulu. Hmm. Okey, dalam keadaan ini prasekolah tahun 1 Itulah kali pertama mereka datang ke sekolah. Ya. Mereka hmm. perlu datang ke sekolah untuk kita sesuaikan dengan suasana yang ada di sekolah, mengadaptasi keadaan-keadaan yang baru yang uh, ada di sekolah. Kita biasakan mereka dengan SOP dan sebagainya hmm. untuk memastikan bahawa mereka bersedia untuk menerima uh, pembelajaran pada masa akan datang, hmm. uh, pada minggu yang berikutnya mungkin, hmm. untuk melaksanakan uh, PDP yang lebih baik. baik. Jadi mereka perlu mengadaptasi, menyesuaikan diri dan... Mereka perlu berinteraksi Dengan guru yang baru Kali pertama mereka jumpa hmm. Dengan rakan baru Yang mungkin Itulah hmm. kali pertama Mereka jumpa yeah. Dan dalam keadaan ini Kita perlu bina keyakinan Dan uh, keinginan Untuk terus belajar Di sekolah Bersama dengan rakan-rakan Dan guru yang ada di situ Sebab itulah Kita pilih mereka di situ Tahun dua Tahun hmm. lepas Hanya seketika bulan sahaja Mereka jumpa <laughs> Dan sekarang ini Kita perlu fikirkan Adakah mereka telah menguasai yeah. uh, Kemahiran asas Dalam membaca Mengira, menulis Dan sebagainya Betul Betul. betul, betul, betul. betul. Itu, kita datangkan Mereka dahulu Kemudian yang kita datangkan yang lain, hmm. lain itu insyaallah pada 4 ataupun 5 hari April nanti Jadi sebagi, sebagai ayah sangat saya last. sangat saya sangat uh, hargai keprihatinan Kementerian Pendidikan Malaysia uh -huh. untuk tidak mengabaikan terutama anak-anak kita yang tak sempat ke sekolah lagi. Kalau kita tumpukan kepada exam year sahaja. Hmm. Kesian pula anak-anak kita yang baru ke sekolah. Ha, sampai dah jahat tiga pun tak tahu nak berinteraksi macam Allah. mana. Allah Hai. Jadi Hai. kita nak ucapkan sedikit-sedikit terima kasih kepada yang berbahagia Dato' Azman Talib. Timbalan Ketua Pengarah Pelajaran Malaysia. Sektor operasi sekolah yang telah dijalankan dengan begitu mantap dan teliti. Terbaik. Terima kasih kepada unit uh, yang berbahagia.